Polis merampas kenderaan rasmi milik kerajaan negeri dari bekas ahli Dewan Undangan Negeri Adun Pengkalan Batu, Datuk Nur Hizam Hassan Bakti, yang didakwa sebelum ini enggan dipulangkan. Kereta jenis Toyota Camry berwarna hitam dengan nombor pendaftaran MAL3 itu dirampas pasukan polis dari Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Negeri di sebuah parkir kereta di Park Lane Residence pada 11.20 pagi semalam. Ketua Polis Melaka Datuk Wira Abdul Majid Muhammad Ali berkata tindakan itu dibuat selepas bekas adun itu didapati gagal memulangkan kereta berkenaan, biarpun surat arahan pemulangan telah dikeluarkan Ketua Penolong Setiausaha Kanan Kerajaan Negeri pada 5 Oktober lalu dan diserahkan kepada pegawai khasnya. Dan hasil daripada risikan dan pemantauan, kita dapati kereta yang tidak dipulangkan itu tadi telah diletakkan di aras 3. Park Lane Residence. Daripada situ, semasa pihak polis sampai di tempat kejadian, kita dapati kereta tersebut dalam keadaan berkunci. Dan kita mohon kepada salah satu esko yang tidak memulangkan kenderaan tadi supaya datang menyerahkan balik kunci dan apa-apa juga aset kerjaan yang ada pada kereta tersebutlah. Tetapi esko itu tidak datang. Yang datang hanya pemandu, dan pemandu dia telah menyerahkan kunci kereta tersebut kepada pihak polis. Beliau berkata demikian kepada pemberita dalam satu sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Melaka, Bukit Beruang. Dalam pada itu, katanya seramai 5 saksi telah dirakam percakapan bagi membantu siasatan kes, terdiri daripada kakitangan Pejabat Setiausaha Kerajaan Negeri SKN, dan lebih ramai saksi akan dipanggil bagi membantu siasatan termasuk esko berkenaan. Kes disiasat mengikut Seksyen 403 Kanun Kesiasaan kerana curang menyalahgunakan atau menjadikan bagi kegunaan sendiri dan boleh dihukum penjara minimum 6 bulan dan maksimum 5 tahun dan sebat serta denda jika sabit kesalahan. Di sini saya ingin mengingatkan sekali lagi bahawa dalam apa juga keadaan, kita perlu merujuk kepada peraturan dan undang-undang yang sedia ada supaya ketenteraman dan keselamatan itu akan berjalan. Dan pada hari ini, pihak polis secara rasmi dengan menggunakan peruntukan undang-undang juga, kita akan menyerahkan kembali aset kerajaan negeri ini kepada pihak yang sepatutnya.